Suing ke pas takan tiko ban, tak ni getar ke pas video nak pilih takan tiko remcak suta ya, repirang ya video dia anga ada salang ni tu resibel hospital na nyeri bani adi ta video klis tang kon nasi mana sut kaim sot kan, nasi mana video ka apa cengon ni bukan nasi mang cak cakim nani subo, aru agat talang ibu nasi mang sau barang, ang ni video ko dah usah nasi mang nikah hong ode, nasi mang like kai, abang ni cina ko subscribe kai nasi mang tak cakat nak dah gua fan nabe. Tak dengtang ha, tu dah sibul hospital kampung pon. Cisa dengtang dengtang tak cok miza kata dia orang jahat. Tahu ada awak nak simang nak jol jol. Tu dah sibul hospital ni kampung ko sud kai miswat kian. Tahu nak simang niang mo. Ada pengirang yang nak simang nanga sud kai miswat tengah. Ian tu dah sibul hospital ni kampung awak. Ia aku tahu nok rek nak tapi song cua ha. Ia nun kari rangko bay nun don toki ya. Dengtang kalak tak cok tahu ada miza rangko orang jahat. Rangira abri ko ga suklin kata nak simang ada shoot time spot kan. Suklin kata ok rangira abri ko. Laha. Namin ga suin kata rangira abri ko ya nak simang zoom time spot kan. Ay, kone rangira abri. Aram zongani gimana namin clear log in kata yang rong kalemung na. Salguri dongani kemarin. Wahai, wanak simang nekatingin. Pie sang mas tatium kuban nekatingai. Iwa TV tower kuban nekatingai. Iwa. Namin selah biapte. Tura civil hospital kampung nuba. Ia cipak pada namin niwat nak disukung ah. Enang gira abri. Nokrok tu kan dia tak kian dah. Ya rangga. Banyak cuman kata kian. Turas sebelum hospital ni binar pun kata kian nak cuman kian. Ya cisa. Ichi dah ada kari donna di tanah jengah ichi deh. Sakhlah takai zok dah ada kari donna ba. Ya kita zodori iban kita mat nayan. Ya kusakoh don sokia. Ya kusakoh. Piong ayah dah ada kari donna. Bisong tarim no nah ya kusak niho. Cuye mana? Ya kau bisong cuah. Mijarang deh ya no ramal longjatung. Ya aku doa jadi ramah hari mana? Ya aku sakoh gari doncak nak tapi song hari mana? Nama ha bisong ni aku hari mana? Bisa deh ciri taklas sen, hari wah harus kita sampun ada doncak dan taklas sen. Jadi takai dok. Yang misin, simen hari ani misin ya deh. Mangna yang Turasibul Hospital ni kampung ko ada dah shoot kali ni buat dah. Nasi mang ni video ko cak cak pun isu ni nasi mang sakan ni sepak bola talent sing banyak video sing grow tadi ko dah mas sakan tiga. Bye bye.